Hai, so kita jumpa lagi dekat malam yang ke-28. So hari ni kita nak belajar 5 perkataan yang biasa kita guna dalam meeting. Okay? Meeting atau kita jumpa dengan kawan-kawan ke, okay, untuk discuss something ke. Pertama adalah cadang. Yang kedua kita ada galakkan. Ketiga kita ada tak sabar-sabar. Okay, yang keempat kita ada explain atau jelaskan. Okay. Yang kelima kita ada tuduh. Okay. So yang pertama cadang. Cadang adalah cadang. Okay. Cadang. Macam proposal lah. Propose. Okay. Cadang. Yang kedua kita ada galakkan. Galakkan. Galak. Pergi. Galakkan. Okay. Yang ketiga tak sabar. Tak sabar macam ni. Dia ke dalam. Bukan keluar. Tak sabar. Tak sabar. Okay. Nak jumpa nanti, tak sabar. Okay, inward. Okay, yang keempat kita ada explain. Zigzag. Explain. Okay, explain. Okay. Jangan pula macam ni. Ini dia jadi penterjemah. Okay, so explain macam ni. Explain. Okay. Yang kelima kita ada tuduh. Tuduh. Tuduh dia. Tuduh saya. Okay, tuduh. Okay, so kita ulang balik. Kita ada cadang, propose, cadang. Kita ada galakkan. Kita ada tak sabar. Kita ada explain. Dan kita ada tuduh. Tuduh dia, tuduh saya. Okey. Semoga bermanfaat.